ke Pulau Pangkor dengan menaiki feri. Jom, Amin, jom. Boleh naik feri di Marina Island ataupun di Lomoy. Aha, naik dekat Marina Island dekat sikit. Dari Marina Island ke Pulau Pangkor memakan masa lebih kurang 10 hingga 15 minit. Pulau Pangkor diiktiraf buat pulau bebas cukai. Ha, boleh beli coklat murah-murah. Amna dan Amni kali pertama menaiki feri. Rasa teruja dan takut sikit. Hihihi. Di Pulau Pangkor terdapat pulau-pulau lain di sekelilingnya. Antaranya ialah Pulau Mentegar, Pulau Pangkor Laut dan Pulau Giam. Banyak lagi aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan dari di sini. Dan sudah semestinya aktiviti air iaitu main pantai, menaiki bot, memancing, memancing dan lain-lain. Kawan-kawan, marilah datang sini bercuti. Jangan lupa ambil gambar banyak-banyak, jadikan kenangan. Bye-bye. Beli coklat banyak-banyak juga tau. Hihihi, bye.